Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Sorak Bidab sama aku Kai macam biasa. Aku akan cerita pasal bola sepak tepatan untuk kempen Piala EFF bawah 23 tahun yang berlangsung pada tahun 2023 ni Malaysia diletakkan dalam grup B bersama-sama Timor Leste dan juara Sukansi 2023 iaitu Indonesia Sebelum ni aku dah pernah cerita macam mana format Piala EFF bawah 23 So kalau korang tak faham dan pelik kenapa dalam grup Malaysia ni ada 3 tim je korang boleh tengok video tu balik. Malaysia akan hantar skuad Harimau Malaya bawah 23 tahun yang dikendalikan oleh Coach Levarasen. Skor yang sama jadi juara Melayan Cup pada bulan 3 hari itu dan skor yang sama juga yang tak lepas grouping Sukan C pada bulan 4. Kali ini seramai 23 player yang dapat call up daripada Coach Ella dan kebanyakannya beraksi dalam saingan piala MFL pada musim ni. Player-player yang regular dalam Liga Super dan player-player yang main dekat overseas tak dapat call up kali ini. Ha, sebabnya kalau call up pun tak ada guna. Diorang confirm lah tak dilepaskan kelab masing-masing sebab piala EFF ni bukan dalam kalender FIFA. Squad ni mulakan first day training diorang pada 13 Ogos iaitu 5 hari sebelum match pertama dan berlepas ke Thailand 2 hari sebelum match pertama. Nampak macam pendek je kan tempoh diorang training tapi hakikatnya squad ni dah bersama selama lebih kurang 6 bulan since Merlion Cup bulan 3 hari tu So, kalau lingkup dalam piala IFF bawah 23 tahun ni tak bolehlah pakai alasan masa training tak cukup masa training pendek KPI yang diletakkan oleh FAM macam biasa layak ke final First match lawan Indonesia juara Sukan Sukansi 2023 dan juga juara piala IFF bawah 23 pada tahun 2019 lawan yang paling bising kalah bising kalau menang lagi bising Dengar cerita Coach Shin Tae-yong tengah struggle nak set up team Indonesia ni sebab beberapa main player dia tak boleh join team antaranya defend tengah Rizky Ridho dan Ziki Ashraf yang tak dilepaskan oleh kelab masing-masing. Alasannya Piala AFF bawah 23 tahun ni bukan dalam kalender FIFA dan khidmat diorang diperlukan untuk membantu tim dalam saingan Liga Indonesia. Alasan standard lah. Dekat Malaysia pun kita dah biasa dengar lah alasan macam ni. Seorang lagi player yang tak dapat join squad Indonesia iaitu player defend Alfiandra Dewangga yang injured dan dijangka tak sempat recover untuk join team Indonesia ke Thailand. Tapi Indonesia biasanya ada je ramai player muda yang boleh main yang ok so tak ada masalah sangat lah kepada coach Shin Taeyong untuk cari pengganti. kalau based on performance semasa squad bawah 23 tahun Malaysia ni ah bila lawan Indonesia aku tak minta banyak lah Dapat seri pun kira okey dah. Empat hari lepas lawan Indonesia, Malaysia akan bertemu dengan Timor Leste pula. Tak banyak berita, tak banyak cerita pasal skuad Timor Leste ni. Ha, diorang pun tak bising macam satu negara tu. Biasanya kita tak ada masalah lah untuk menewaskan skuad Timor Leste daripada peringkat senior ataupun junior. So kalau Malaysia bawah 23 tahun ni kalah juga dengan skuad Timor Leste, memang lingkup lah Malaysia bawah 23 tahun ni. Lagi satu aku perasan Malaysia macam dapat advantage dalam grup B ni. Sebab 2 hari lepas lawan Malaysia, Indonesia akan bertemu Timor Leste dan ini kira first match Timor Leste. 2 hari lepas tu pula, Timor Leste kena main second match diorang lawan Malaysia. Kiranya dalam grup ni Indonesia dan Timor Leste dapat rehat 2 hari je. Malaysia pula dapat rehat 4 hari tapi kalau Malaysia berjaya layak ke semi final so Malaysia disadvantage pula ah sebab dapat rehat 2 hari je sebab match semifinal berlangsung pada 24 hari bulan. Match final pula berlangsung 2 hari lepas match semifinal iaitu pada 26 hari bulan. So senang cerita dalam grup ni Malaysia dan Indonesia je lah yang fight-fight. Paling selamat Malaysia menang kedua-dua match untuk jadi juara kumpulan dan layak ke semifinal. Kalau separa selamat menang satu match seri satu match So Malaysia mungkin akan jadi juara atau naib juara kumpulan bergantung kepada perbezaan jaringan Kalau kalah sekali dan menang sekali mungkin payah sikitlah nak jadi pasukan yang berada di tempat kedua terbaik kena bergantung kepada perbezaan gol juga. So, kena skor lah banyak gol sikit. Kalau kalah sekali dan seri sekali, mungkin lagi payahlah untuk layak ke semifinal. Lagi parah kalau kedua-dua match ni, Malaysia kalah. Ah, memang lingkup terus lah, tak layak ke semifinal. Elok hantar budak-budak ni pergi camp PLKN je untuk tingkatkan motivasi diorang. Aku macam biasa dapat lepas grouping pun dah kira okey ah. Dekat semifinal confirm ada Vietnam dengan Thailand. Kalau dapat layak ke final macam KPI FAM tu, itu kira bonus lah. Dan kalau menang jadi juara, itu memang bonus juga. Macam aku cakap sebelum-sebelum ni, piala EFF bawah 23 tahun ni antara persiapan untuk skuad Malaysia bawah 23 tahun main dekat tournament yang sebenar iaitu kelayakan Piala Asia bawah 23 tahun yang berlangsung pada September nanti sebab layak ke Piala Asia bawah 23 tahun ni penting untuk kita berpeluang untuk layak ke Sukan Olimpik 2024 di Paris itu kira ultimate goal lah untuk squad Malaysia bawah 23 tahun ni so apa pula pendapat korang dan prediction korang untuk squad Malaysia bawah 23 tahun ni dalam kejuangan Piala AFF bawah 23 tahun Aku rasa itu sahaja untuk video kali ini. Kita jumpa lagi on the next video. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.